Jungle. Tanggal 4 Disember 1966, terdengar suara tangisan seorang putera comel. Hasil perkongsian hidup ayahanda Muhammad Akil bin Musa dan bonda Karimas binti Uthman. Putera ini diberi nama Syahari bin Muhammad Akil. Anak keempat ini daripada enam orang adik-beradik memulakan persekolahan peringkat rendah di Sekolah Kebangsaan Seberang Marang pada tahun 1973 sehingga tahun 1978. Beliau merupakan seorang murid yang aktif dan pintar. Seterusnya, beliau menyambung alam persekolahan peringkat menengah di Sekolah Menengah Agama Sultan Zainal Abidin, Kuala Terengganu sehingga tingkatan 6 atas. Atas kesungguhannya menuntut ilmu, beliau telah ditawarkan untuk menyambung sijil perguruan asas di Maktab Perguruan Islam Kuala Lumpur. Setelah menamatkan sijil perguruan option pendidikan Islam pada tahun 1988, beliau melangkah ke alam kerjaya dan bertugas sebagai seorang guru agama di Sekolah Kebangsaan Serian Sarawak pada 3 Januari 1989 sehingga 31 Disember 1990. Setelah menerima pengesahan perlantikan kejawatan hakiki dan pertukaran setara, beliau mula berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Gilbit, Kuching, Sarawak pada 1 Januari 1991 hingga 30 November 1993. Setelah beberapa tahun berkhidmat di bumi Kenyalang, beliau merasa teramat rindu terhadap negeri tumpah darah beliau. Lantas mengisi borang pertukaran ke luar negeri. Setelah permohonan beliau diluluskan, beliau berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Kubu dari 1 Disember 1993 hingga 31 Disember 2003. Sebagai seorang guru di Jabatan Kementerian Pendidikan Malaysia, pertukaran setara tidak dapat dielakkan. Seterusnya, beliau berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Sentul Patah pada 1 Januari 2004 hingga 21 Disember 2004. Setelah 16 tahun berkhidmat, beliau melalui pergerakan perubahan grade dan perkhidmatan di Sekolah Kebangsaan Jenang pada 1 Januari 2005 hingga 15 Ogos 2009. Seterusnya, beliau ditukarkan ke Sekolah Kebangsaan Kampung Baru Kertih dan berkhidmat di sana selama 4 tahun 9 bulan 15 hari. Di atas permintaan beliau untuk kembali semula ke daerah Marang, beliau ditukarkan ke SK Pasir Putih dan mula berkhidmat di SK Pasir Putih mulai 1 Januari 2014 sehingga sekarang. Sebagai seorang pendidik, konsep pembelajaran sepanjang hayat
sentiasa berada dalam ingatannya. Pada usia lewat 40-an, beliau bekerja sambil melanjutkan pengajian ke peringkat ijazah sarjana muda dalam bidang pendidikan Islam pendidikan rendah SK di Institut Pendidikan Guru Malaysia. Walaupun dibebani dengan tugas dan tanggungjawab yang berat sebagai seorang guru, sebagai seorang pelajar, sebagai seorang anak, sebagai seorang suami dan sebagai seorang bapa, beliau komited dengan setiap amanah yang dipikul dan akhirnya berjaya menggenggam segulung ijazah. Beliau telah dianugerahkan kelas kedua tinggi pada tahun 2015. Walaupun bergraduasi bersama isteri, hanya Cik Ta sahaja yang masih berjubah ketika bergambar. Tarikh 4 November 1990 menyaksikan Hari Bahagia Dua Mempelai. Ustaz Syahari bin Muhammad Akil bersama pasangannya Rosita binti Ismail. Allah menemukan jodoh beliau ketika beliau berumur 24 tahun. Pasangan ini hidup bahagia dan kini dikurniakan 5 orang cahaya mata, iaitu 4 lelaki dan 1 perempuan. Mereka adalah Muhammad Syamil Ikmal, Muhammad Syakir Ishkar, Muhammad Syarif Ishraf, Muhammad Syazwan Izwand dan Nurul Akmal Syamila. Beliau seorang yang sangat komited terhadap semua kerja yang diamanahkan kepadanya. Perkhidmatan beliau selama 6 tahun 7 bulan di SK Pasir Putih menitipkan suka duka bersama warga SK Pasir Putih. Sepanjang bergelar guru di SK Pasir Putih, banyak jasa telah ditaburkan dan pelbagai jawatan telah diamanahkan atas komitmen dan kepakaran beliau. Beliau bukan sahaja bergelar guru agama, malah merupakan seorang kaunselor terhadap anak-anak SK Pasir Putih. Assalamualaikum Ustaz. Saya Ahmad Atif Akhiri bin Muhammad Fandi, mewakili kawan-kawan 5 Arif, ingin memohon maaf sekiranya tersilap kata, tersalah bahasa, terlanjur tingkah laku sepanjang Ustaz bersama kami. Halalkan segala ilmu yang Ustaz curahkan buat kami. Doakan kejayaan kami dalam UPSR 2021. Kami sayang Ustaz. Saya akan hadiahkan 3 rangkap patung untuk Ustaz. Tuai padi tinggal jerami, negara petang amat redup. Dunia persaraan Ustaz alami, moga tenang nikmati hidup. Mengait rambutan menggunakan galah, disimpan bersama buah berangan. Walau sejarah silap dan salah, harap dimaafkan jangan disimpan. Pohon mempelang lebat berbuah, gugur sebiji di tepi tangga. Kita bertemu akhirnya berpisah, diizin Allah berjumpa juga. Kegigihan, kesungguhan dan kecekalan beliau dalam mendidik murid-murid SK Pasir Putih telah menghasilkan bakal imam. Hayya 'alal falah.
bakal ustazah, bakal ustaz dan bakal pemimpin yang beragama tinggi, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagai gagak pulang ke benua, Ustaz Syahari bakal bersara. Terima kasih untuk semua ilmu ditimba dan segala jasa. Terima kasih Ustaz Syahari. Deras hati ku berdetak, di langit aku terlihat kamu. Dengan malam teman kita. Mana seriat apa bangsa je dapur. Angin meniup sayur. Ku peting gitar akustik ini dengan harapan dia mendengar melodi indah yang ku cipta hanya untuk luahkan rinduku padanya. Dan aku hujan lebat di kampung baru. Bagaimana kami takkan rindu tuam dapat tempat baharu. Anak Tanjung, anak mami, reti masak, nasi dan rasa. Kasih diunjung sekalung budi, takkan dilupas lagi penyawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan di atas segala pengorbanan, sumbangan dan jasa dan yang telah dicurahkan. Ana uhibbul ustaz. Aftakib al ustaz. Sekian, terima kasih. Yang terbina antara kita, khususnya warga SK Pasir Putih, diredai Allah Subhanahu Wa Taala dan kekal utuh selamanya, insya Allah. Sekian.